Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nasional 8, Selasa 18 Oktober bersama saya Syahril Sarafuddin. Dan saya Farhatul Asyati Osman. Berikut paparan utama malam ini. Bahada modul guna ular, APM gantung program jati diri pelajar. Lapangan terbang negara di status amaran keselamatan jingga. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM menggantung serta-merta program jati diri membabitkan pelajar sekolah bagi membolehkan siasatan menyeluruh kes yang viral di media sosial sejak semalam dijalankan. Pihaknya bagaimanapun tidak menolak kemungkinan fasilitator mengubah modul program akibat terpengaruh dengan rancangan reality TV. Sekarang ini kita masih gantung, kita baru gantung sebab kita masih siasat sebab hukuman belum jatuh. Sebab kita tak tahu apa puncanya lagi, siapa yang mempengaruhi dan bagaimana benda itu boleh berlaku. Selepas itu tentulah ada tindakan tata tertib yang ada dalam kaedah penubuhan pasukan ini, sama ada ditamatkan, digantung perkhidmatan, diberi cuti, direhatkan daripada daripada terlibat dalam program latihan, dan tindakan tamat perkhidmatan dan dibuang itu merupakan hukuman yang terakhir lah. Kecewa dengan isu berkenaan timbalan Menteri Pendidikan Datuk P. Kamalan Nadin menegaskan penggunaan ular tidak pernah berlaku dan di luar pengetahuan pihak sekolah. Ada guru pengiring dan guru pengiring pun telah memaklumkan kepada pegawai-pegawai APM supaya jangan masukkan ular. Kita telah pun berulang kali meminta pegawai itu supaya jangan. Dan pegawai itu kata, jangan khawatir, ular ini tak berbisa. Itu bukan isu bisa tak bisa. Ada trauma terhadap anak-anak ini. Ini budak-budak kecil, budak-budak sekolah rendah. Saya amat kecewa perkara yang telah berlaku. PPD Kuala Kangsar telah pun membuat laporan. Saya rasa saya dimaklumkan siasatan akan dilakukan. Tapi ini kali pertama berlaku ya. Lokasi tersebut sebelum ini sememangnya digunakan untuk program pembentukan jati diri. Beliau memaklumkannya selepas Majlis Anugerah Kantin Sekolah Bersih, Selamat dan Sihat di Shah Alam, Selangor. Baik, buat julung kalinya, Dewan Rakyat hari ini melaksanakan sesi waktu pertanyaan Menteri MQT seperti yang digariskan dalam fasa pertama transformasi Parlimen. Sesi berkenaan diadakan setiap Selasa dan Khamis selama 30 minit membabitkan tiga orang menteri. MQT memberi fokus kepada isu serius dan muktahir. Andy Reza Rohadian melaporkan. Waktu yang diperuntukkan bagi MQT adalah dari 10 pagi hingga 10.30 pagi. Ahli Parlimen diperuntukkan masa selama seminit untuk mengemukakan pertanyaan pertama, manakala Menteri menjawab dalam masa 3 minit. Serta jawapan oleh Yang Berhormat Menteri yang berhubung dengan perkara yang dibangkitkan tersebut dihadkan kepada 10 minit sahaja berdasarkan Peraturan Mesyuarat 24A/5. Masa yang diperuntukkan kepada Yang Berhormat untuk mengemukakan pertanyaan adalah dihadkan kepada 1 minit. Diikuti Yang Berhormat Menteri akan menjawab pertanyaan asal tersebut dalam tempoh 3 minit. Ahli Parlimen dan Menteri perlu mengikuti masa yang ditetapkan berdasarkan jam yang diletakkan di kiri dan kanan Dewan. Jika soalan Ahli Yang Berhormat atau jawapan Menteri melebihi masa yang ditetapkan, isyarat jam akan berbunyi. Contoh dalam Selangor sendiri, kawasan PJ Utara dibesarkan menjadi Damansara, 150,000 pengundi. Di Kuala Selangor, berapa pengundi? Tak sampai 50,000. Satu undi di Kuala Selangor, tiga undi di Petaling Jaya Utara. Apakah ini
menunjukkan bahawa satu kawasan yang seimbang. Terima kasih. Silakan. Kalau masa pun dia tak faham, macam mana dia nak baca perlembagaan ni, masalahnya pembangkang. Hari ini tiga soalan berhubung isu keselamatan sempadan negara, proses persempadanan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dan Bantuan Rakyat Satu Malaysia BRIM diajukan kepada menteri berkaitan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi adalah menteri pertama yang menjawab soalan diajukan oleh Ahli Parlimen Lenggong Datuk Syamsul Anwar Nasarah. Sesuatu yang harus dipatuhi agar sistem berparlimen kita dapat dihormati oleh rakyat keseluruhannya tanpa mengira latar belakang dan dokongan parti politik masing-masing. Jadi sistem MQT ini adalah supaya kerajaan akan lebih efektif dan juga lebih transparan untuk menjawab soalan-soalan yang berlaku, dan soalan-soalan dan jawapan mesti berlandaskan kepada dasar kementerian tersebut. Jadi dia tak boleh lari kepada pada perkara yang macam benda-benda yang tidak spesifik. Sekiranya ahli parlimen mendapati soalan yang dikemukakan pada sesi MQT tidak dijawab secara menyeluruh oleh menteri berkaitan, tiada halangan untuk menghantar soalan susulan kepada menteri sama untuk dijawab dalam MQT seterusnya. Namun, pemilihan soalan untuk dijawab bergantung kepada menteri terbabit. Selain Malaysia, sesi MQT telah pun dilaksana dengan jayanya di Australia. MQT diluluskan sebulat suara oleh penyata jawatankuasa Peraturan Mesyuarat Dewan Rakyat pada 7 April lalu yang membabitkan beberapa peraturan mesyuarat baru diwujudkan. Ia perkara ketiga dalam proses transformasi yang dilaksanakan, dan melalui peraturan baru ini, setiap ahli parlimen boleh mengemukakan pertanyaan 24 jam sebelum sesi MQT bermula. Sejauh manakah peraturan baru ini akan diikuti oleh setiap wakil rakyat dan menteri? Ketika ini terlalu awal untuk menilainya. Andrew Reza melaporkan dari Parlimen untuk TV1. Baik, satu selapangan terbang di negara ini di tahap amaran keselamatan jingga. Sehubungan itu, tahap keselamatan di semua lapangan terbang akan terus dipertingkat bagi mengekang sebarang isu keselamatan. Jelas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, semua agensi keselamatan negara berada dalam keadaan berjaga di semua lokasi yang ada kemungkinan boleh berlaku kejadian yang tidak diingini. Bagi lapangan terbang, mulai 1 April yang lalu kita telah mendapat satu petanda bahawa lapangan terbang kita telah berada di tahap jingga. Artinya kita perlu berhati-hati, dan mesyuarat penerasan telah dilakukan untuk menentukan kesiapsiagaan di lapangan terbang, dan kita menjadikan penghususan pada kawasan ini kepada kawasan landside dan kawasan kargo sebagai kawasan yang juga penting. Berhubung keselamatan di sempadan negara pula, Malaysia telah mengadakan kerjasama dengan negara jiran seperti Thailand, seperti pembinaan pagar dan bertukar maklumat. Tambahnya, jawatankuasa perisikan negara telah banyak membantu bagi mengesan aktiviti yang boleh mengancam keselamatan negara. Datuk Seri Ahmad Zahid menjawab soalan asal wakil BN Lenggong, Datuk Syamsul Anwar Nasarah dalam waktu pertanyaan menteri. Dalam hal itu, kewujudan individu yang membocorkan maklumat keselamatan negara harus dibanteras kerana ia juga menjadi punca berlakunya kes penculikan dan pencerobohan di pantai timur Sabah. Jelas Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid, sekiranya individu yang terlibat dalam kebocoran maklumat keselamatan negara dikenal pasti, tindakan undang-undang akan diambil walaupun dia seorang penjawat awam. Kita tahu bahawa biarpun kita mempunyai aset anggota dan juga sistem maklumat tertentu, tetapi sebagaimana yang dinyatakan oleh Yang Amat Hormat Perdana Menteri, ada kemungkinan kebocoran maklumat berlaku, dan kita sedang melakukan risikan jika ada individu yang berada dalam agensi-agensi penguatkuasaan berkenaan melakukan sebarang kebocoran maklumat, pasti tindakan akan dilakukan, dan kita tidak mahu pencerobohan dilakukan pada negara kita. Terima kasih. Beliau yang juga Menteri Dalam Negeri menambah antara punca lain pencerobohan di pantai timur Sabah ialah keluasan pesisiran panjang 1,700 km yang menyukarkan lagi pihak keselamatan membuat pemantauan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid menjawab soalan tambahan Wakil DAP Ipoh Barat M. Kula Segaran ketika sesi pertanyaan Menteri MQT.
Baik, usah polemikkan isu persempadanan semula kawasan pilihan raya yang dijalankan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR. Itu tegas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Azalina Osman Said. Tindakan pembangkang mempolitikkan isu tersebut seolah-olah tidak tahu bersabar. Sedangkan perkara itu kini di peringkat kajian setelah habis tempoh bantahan. Sebenarnya nak bercakap tentang apa yang dibawa itu boleh dibawa sebagai mereka yang membantah. 836 bantahan. Tunggulah SPR panggil. Ceritalah SPR pasal kawasan. Masalah dia ni belum apa-apa. Belum apa-apa dia dah lari dulu. Ini masalah dia. Belum dia tahu berlari. Dia nak melangkah. Belum melangkah dia nak berlari. Terima kasih Tan Sri Ketua. Beliau menjawab soalan tambahan Wakil DAP Seremban Anthony Lok Siu Fook pada sesi MQT. Sementara itu menjawab soalan Wakil BN Kuala Selangor Dato' Imran Hizam Ibrahim yang mendakwa SPR adalah kuda tunggangan Barisan Nasional BN di dalam isu persempadanan tersebut. Dato' Azalina berkata kenyataan tersebut tidak benar. Mengulas lanjut mengenai persempadanan semula, Dato' Azlina berkata proses berkenaan adalah berlandaskan prinsip-prinsip dan tata cara persempadanan yang diperuntukkan di bawah perkara 113 Perlembagaan Persekutuan dan di bawah jadual ke-13. Selangor mencatatkan negeri tertinggi yang menerima bantuan rakyat Satu Malaysia BRIM. Menerusi sesi MQT, Menteri Kewangan Kedua Datuk Johari Abdul Ghani berkata daripada jumlah yang berjaya pada tahun ini, 1.01 juta penerima dari Selangor. Ia diikuti Johor 889,636 penerima dan seterusnya Sarawak 735,817 penerima. Pada tahun 2015, banyak 8.259 juta permohon BRIM diterima, di mana 7.437 permohonan diluluskan, manakala baki 821 permohonan tidak berjaya. Daripada jumlah yang berjaya, Selangor adalah penerima tertinggi pada tahun 2015, diikuti oleh Johor dan juga Sarawak. Beliau menjawab soalan Wakil PKR Lembah Pantai Nurul Izzah Anwar. Terdahulu, Nurul Izzah meminta Menteri menyenaraikan jumlah permohonan BRIM yang berjaya dan gagal mengikut negeri dari tahun 2014 sehingga 2016. Pemberian BRIM adalah bantuan jangka pendek bermatlamat untuk membantu rakyat yang berpendapatan rendah mengimbangi kenaikan kos sara hidup dalam membeli barangan keperluan harian dan bukannya bertujuan untuk membasmi kemiskinan. Mengulas lanjut, Datuk Johari berkata dana BRIM adalah daripada akaun yang disatukan menerusi segala cukai yang dikenakan. Jumlah mangsa banjir di Selangor terus meningkat dengan 497 orang daripada 116 keluarga ditempatkan di 6 pusat pemindahan sehingga 7 petang tadi berbanding 482 orang daripada 115 keluarga pagi tadi. Penolong Pengarah Bomba dan Penyelamat Selangor Muhammad Sani Harul berkata daerah Kelang masih mencatatkan jumlah mangsa tertinggi. Terdapat 236 mangsa ditempatkan di pusat pemindahan di Kelang, iaitu di pusat pemindahan Dewan Seberguna Tok Muda, manakala 167 lagi mangsa ditempatkan di Dewan Seberguna Datuk Razali. Pertambahan mangsa berlaku di Dewan Seberguna Datuk Razali iaitu bertambah 15 orang mangsa melibatkan 4 lagi keluarga. Di daerah Sabah Berenang pula terdapat 3 pusat pemindahan iaitu di Dewan Sungai Aitawa dengan 63 orang mangsa, Dewan Parit Baru dengan 63 mangsa dan Dewan Parit Baru yang mempunyai 29 mangsa dan 2 di Dewan Seberguna Seri Bernam. Sementara itu di Kedah pula jumlah penduduk di daerah Kota Kuala Muda yang dipindahkan ke 4 pusat pemindahan kekal 94 orang daripada 27 keluarga. Pegawai Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah Kuala Muda, Lieutenant Muda Pertahanan Awam Azhar Ahmad menjelaskan pertambahan bilangan penduduk yang dipindahkan hanya melibatkan penduduk kawasan kampung Sungai Meriam. Sehingga petang tadi seramai 21 penduduk daripada 6 keluarga telah dipindahkan ke pusat pemindahan di Rumah Pengerusi Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung Sungai Meriam. Ia berbanding hanya 12 penduduk daripada 3 keluarga yang dipindahkan sejak pusat pemindahan itu dibuka semalam. Sementara itu, bilangan penduduk di 3 lagi pusat pemindahan iaitu Sekolah Kebangsaan SK Seri Kuala, Dewan Kampung Paya dan Dewan Masjid Haji Yusuf Bukit Kecil kekal seperti sebelum ini. Seramai 29 penduduk daripada 12 keluarga dari Kampung Masjid, Kampung Ujung Matang dan Kampung Padang Salim ditempatkan di
SK Seri Kuala. Manakala 20 lagi penduduk daripada 4 keluarga dari Kampung Paya juga masih ditempatkan di Dewan Kampung Paya. 24 mangsa daripada 5 keluarga dari Kampung Sungai Yu pula kini berada di Dewan Masjid Haji Yusuf Bukit Kecil. Baik, di persisilan pantai Kuala Perlis pula, air pasang besar awal pagi tadi mencapai tahap 3.6 meter tertinggi berbanding hari biasa. 10 buah rumah dan sebuah dewan orang ramai turut dinaiki air kira-kira 0.3 meter. Bagaimanapun, tiada pusat pemindahan dibuka dan tidak melibatkan sebarang perpindahan penduduk. Kejadian itu melibatkan kampung Seberang Tanduk dan kampung Pulau Ketam di Kuala Perlis pada pukul 1.38 pagi tadi. Situasi dipantau Sekretariat Pengurusan Bencana Negeri melibatkan hampir 100 anggota Angkatan Pertahanan Awam APM, PDRM, Jabatan Bomba dan Penyelamat, MADA, JKR dan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Menurut pengarah APM Perlis, Lieutenant Colonel PA Ishak Muhammad Razi, kejadian air pasang besar hanya berlaku dalam masa 10 minit dan mula surut pada pukul 1.50 pagi. Malam ini, Alhamdulillah, angin tidak kuat. Jadi dengan paras tertinggi 3.6, kita dia punya keadaan taklah berapa teruk. Kalau ada ribut lagi pada malam ini, mungkin keadaan menjadi agak lebih teruk lagi lah. Sementara itu, penduduk yang terjejas banjir kilat ditemui mengakui bimbang namun bersedia dengan sebarang kemungkinan. Oh, ni kira-kira rumah saya. Di Perak juga, tiada kawasan terjejas teruk akibat fenomena air laut pasang besar yang berlaku awal pagi tadi. Kesemua 5 daerah yang berisiko di negeri itu berada dalam keadaan terkawal dan tiada pusat pemindahan dibuka. Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan dan Bantuan Bencana Daerah Bagan Datuk, Datuk Hamzah Hussein berkata, limpahan air pasang di kawasan itu berlaku kira-kira pukul 5 pagi sebelum surut 1 jam kemudian. Antara kawasan yang dinaiki air di daerah itu adalah Bagan Ikan, Bagan Sungai Burung, Bagan Sungai Tiang, Bagan Lipas dan Bagan Pasir Laut. Di Teluk Intan, Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan dan Bantuan Bencana Daerah Hilir Perak, Zul Hisham Ahmad Syukuri memaklumkan 5 kawasan dinaiki air awal pagi tadi. Kawasan terlibat ialah Kampung Batu 7.5 Jalan Maharaja Lela, Kampung Seri Jaya Batu 6, Lorong Kalat Batak Rabit, Jeti Pak Ali Sungai Jelawat dan Kampung Eso. Air mula memasuki kawasan dan halaman rumah penduduk sekitar 4 pagi, namun tiada pemindahan dilakukan memandangkan air surut sepenuhnya pada pukul 7.30 pagi. Sementara itu, kenyataan media yang dikeluarkan Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri, 3 daerah lain iaitu Larut Matang dan Selama, Kerian dan Manjung turut dinaiki air namun kembali surut pagi tadi. 3 individu termasuk seorang kakitangan awam ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM selepas dipercayai melindungi kegiatan curi pasir sekitar Sungai Pahang. Penahanan kesemua mereka dibuat dalam operasi bersepadu yang digerakkan SPRM sekitar Temerloh Pahang semalam. Ketiga-tiga lelaki berkenaan berusia antara 45 hingga 55 tahun. Menurut sumber, kakitangan awam yang ditahan itu bertugas di Pejabat Tanah dan Daerah Temerloh, menerima rasuah RM8,500 sebulan bagi melindungi kegiatan berkenaan daripada 2 pengusaha pasir terbesar di Temerloh. Manakala 2 lagi individu iaitu penyelia syarikat dan pemandu lori telah menawarkan imbuhan bagi melepaskan 6 lori yang ditahan SPRM. Mengikut anggaran Pejabat Tanah dan Galian Pahang, Kerajaan Negeri kerugian hampir RM180,000 sebulan disebabkan kes kecurian pasir ini. Sindiket beroperasi sejak pertengahan 2014. SPRM juga bakal menahan semua anggota penguatkuasa yang terlibat dan pengusaha-pengusaha pasir dalam tempoh terdekat. Semua pengusaha pasir terlibat dipercayai telah membayar wang rasuah bagi memastikan kelicinan kegiatan mereka. Operasi turut melibatkan pasukan khas Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Putrajaya dan Pejabat Tanah dan Galian Pahang. Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi SPRM, Dato' Azam Baki ketika dihubungi mengesahkan mengenai penahanan itu, bagaimanapun enggan mengulas lanjut.
Sehingga kini 137 orang telah ditahan pihak berkuasa kerana disyaki terlibat dalam kegiatan Daesh. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata antara yang ditahan terdiri daripada mereka yang cuba meninggalkan negara ini untuk menyertai kegiatan tersebut di Iraq dan Syria. Pada masa yang sama, Malaysia juga bersiap siaga untuk menjaga dan mengawal keselamatan bukan sahaja di lapangan terbang, malah mengawasi lorong-lorong tikus susulan kemungkinan ada ahli Daesh yang akan ulang-alik ke negara asal. Ke arah itu, Malaysia sentiasa bertukar maklumat risikan dengan risikan antarabangsa selain mempunyai senarai mereka yang terbabit dengan Daesh. Kita bertukar maklumat risikan dengan agensi-agensi risikan antarabangsa dan kita mempunyai senarai syak suspect list dan kita juga mempunyai senarai mereka yang terlibat dengan Daesh. Di dalam kali ini saya ingin memberikan assurance ataupun jaminan pada rakyat Malaysia keseluruhannya kesiapsiagaan agensi-agensi penguatkuasaan bukan saja di lapangan terbang malah di sempadan dan di lorong tikus sekalipun. Semalam, Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin meletakkan negara dalam keadaan siap siaga kemungkinan militan Daesh akan kembali ke negara asal berikutan serangan tentera diketuai Amerika Syarikat terhadap kawasan Daesh di Mosul, Iraq dan Aleppo, Syria. Dalam perkembangan berbeza, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid memberi jaminan kerajaan akan berlaku adil dan mengambil tindakan tanpa memilih bulu terhadap mana-mana pihak yang melanggar Akta Perhimpunan Aman 2012 dalam Perhimpunan Bersih 5.0 pada 19 November ini. Kerajaan berlaku adil dan kita melaksanakan undang-undang tidak berdasarkan pada warna, sama ada kuning atau merah. Jika mana-mana pihak melanggar undang-undang terutamanya dalam Akta Perhimpunan Aman, tindakan akan dilakukan sewajarnya. Berhubung dakwaan gabungan pertubuhan NGO dan Gerakan Merah Malaysia bahawa Bersih 5.0 dan Daesh mempunyai kaitan antara satu sama lain, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata polis setakat ini tiada maklumat mengenainya. Kesiapsiagaan agensi-agensi. Baik, bajet 2017 diramal menjadi belanjawan pengembangan dengan beberapa langkah bagi merangsang kuasa beli rakyat dan pelaburan swasta bakal diumumkan. Pengarah Eksekutif Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia MIER Dr. Zakariah Abdul Rashid berkata, lebih banyak insentif diperlukan bagi menghadapi persekitaran ekonomi luar yang lembap. Jelasnya, langkah pengurangan cukai pendapatan mampu mendorong peningkatan pendapatan boleh guna. Walaupun perbelanjaan domestik dapat digalakkan menerusi pembiayaan bank yang lebih mudah, namun beliau berpendapat langkah tersebut hanya meningkatkan tahap pinjaman isi rumah yang tinggi ketika ini. Bagi menggalakkan pelaburan swasta, beliau mencadangkan lebih banyak insentif diberikan untuk menarik pelabur ke negara ini. We are given a strong emphasis on the private investment expansion, and therefore that's why I said the budget should address this. I think the budget should address this issue, is giving more impetus to private investment to be more active, to be participated in the economy. Beliau berkata demikian pada sidang media laporan tinjauan ekonomi Malaysia bagi suku ketiga 2016. Dalam pada itu, MIER mengekalkan unjuran pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia pada 4.2% tahun ini. Pertumbuhan didorong terutamanya oleh perbelanjaan sektor swasta selari dengan persekitaran kecairan yang bertambah baik. Agensi Akreditasi Kewangan FAA yakin lebih banyak dana akan diperuntukkan bagi pembangunan bakat terutamanya dalam perkhidmatan kewangan pada pembentangan bajet 2017. Ketua Pegawai Eksekutifnya Dr. Ahmad Taab Mansor berkata pembangunan bakat sangat penting dalam menjadikan negara lebih kompetitif. You talk about Islamic finance itself. When you have a quality talent around the globe, it will actually help us in the long run for the development of the financial services industry, particularly in Islamic finance. But this is the issue that we are facing now, not only in Malaysia, globally, when you talk about a quality talent.
Selain perkhidmatan keuangan, beliau turut berpendapat lebih banyak dana disalurkan kepada pusat pengajian tinggi di Malaysia. Ini bagi memastikan program yang lebih baik dapat dirangka bagi melahirkan graduan-graduan berkualiti dan bersedia untuk pasaran. Baik, selain itu, memperkukuh sistem pengangkutan awam dijangka menjadi antara agenda utama pada pembentangan bajet 2017. Ia bagi memastikan kesinambungan pembangunan infrastruktur seperti projek transit aliran ringan LRT, aliran transit masa MRT dan kereta api laju HSR yang mempunyai kesan pemangkin besar ke atas ekonomi Malaysia. Ikuti laporan yang disediakan wartawan Kamal Firmansyah. Baik, minggu ini pastinya tertumpu kepada pembentangan bajet 2017 yang bakal diumumkan pada 21 Oktober akan datang. Dan bersama dengan kita pada hari ini, iaitu Timbalan Menteri Pengangkutan, Dato' Abdul Aziz Kaparawi, bagi memberikan sedikit ya, harapan untuk pembentangan bajet 2017. Terima kasih kerana bersama dengan kami di TV1. Baik, pemula sekali Dato', melihat kepada pembentangan akan datang, mungkin adakah kementerian melihat akan ada lagi ya banyak projek infrastruktur yang bagi menaik taraf sistem pengangkutan awam di negara ini? Pastinya memang banyak, dan kita kementerian memang kita nak meluaskan rangkaian pengangkutan awam. Kerana dalam sistem pengangkutan awam ni ianya bertumpu untuk meningkatkan produktiviti negara. Dan hari ini di negara kita pencapaian pengguna menggunakan pengangkutan awam ni sekitar dalam 16% amat rendah berbanding dengan Singapura 62%. Kalau di Hong Kong 89%. Lagi tinggi. Lagi tinggi. Dan ini membawa maksud produktiviti kita sangat rendah, dan sebab itu kita perlukan meluaskan rangkaian pengangkutan awam, dan kerajaan akan meningkatkan apa nama perancangan seperti bus rapid transit Kelang. Itu dalam perancangan kerajaan. Baik Dato', keselamatan jalan raya menjadi satu isu yang begitu penting sekarang. Adakah kementerian akan melihat perkara ini dan dimasukkan dalam bajet 2017 nanti? Ya, keselamatan jalan raya ini memang merupakan satu isu peringkat dunia. Malah pertubuhan bangsa-bangsa bersatu telah bersetuju menjadikan dekad ini sebagai the decade of action for road safety. Dan ini disubscribe oleh negara-negara seluruh dunia. Dan matlamat dia adalah untuk menurunkan kemalangan secara berterusan. Baik, itulah dia antara harapan dan juga tumpuannya Kementerian Pengangkutan untuk bajet 2017. Dan terima kasih Dato' kerana sudi bersama dengan kami dalam sesi ini. Baik saudara, itu saja buat masa ini. Dengan itu, assalamualaikum dan salam sejahtera. Baik, terima kasih Kamal. Nazar TTDI Sendirian Berhad menjangkakan bajet 2017 akan terus memberi penekanan kepada kemampuan golongan berpendapatan sederhana untuk memiliki kediaman. Timbalan Pengerusi Eksekutif dan Pengarah Urusan Kumpulan SM Fali SM Nasimuddin yakin beberapa insentif akan diperkenalkan bagi menggalakkan pemaju membina lebih banyak rumah mampu milik. I am pretty confident because that will definitely boost the economy, boost the whole needs that was needed now in the market, especially when it comes to affordable housing. I think that is the top priority. I am pretty sure it's in the budget list. Beliau ditemui media selepas majlis pelancaran galeri pameran KL Metropolis di Nazar Tower, Kuala Lumpur. Dengan nilai pembangunan kasar GDV bernilai RM20 bilion, KL Metropolis merupakan pembangunan bercampur yang dibangunkan di atas tanah seluas 75.5 ekar di Jalan Sultan Haji Ahmad Shah. Dijangka siap sepenuhnya menjelang 2027, pembangunan ini meliputi pusat pameran dan dagangan antarabangsa, hotel mewah, kondominium, pusat membeli belah serta pusat perubatan. Oh.
usaha membanteras pengeluaran dan pengedaran dadah di kawasan segitiga kesepakatan dan komitmen ASEAN akan diterjemah dalam mesyuarat kelima menteri-menteri ASEAN mengenai dadah EMMD yang akan berlangsung mulai esok. Butra lanjut bersama Anas Muhammad Noor dari Singapura. Delegasi Malaysia pada mesyuarat dua hari itu diketuai Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga Menteri Dalam Negeri. Hari pertama mesyuarat esok akan bermula dengan mesyuarat peringkat pegawai-pegawai kanan kerajaan negara anggota. Inisiatif untuk membincangkan isu kawasan segitiga Golden Triangle melibatkan Thailand, Myanmar dan Laos sudah dimulakan Thailand. Selain Malaysia dan Thailand, pembincangan turut membabitkan Singapura, Myanmar, Vietnam dan Laos. Kerjasama berkenaan adalah salah satu daripada program yang sudah dipersetujui di bawah kerangka kerja ASEAN bagi tempoh 2016 hingga 2025. Komitmen mereka bekerjasama dengan komuniti ASEAN membanteras ancaman dadah. Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan berkongsi pengalaman negara dalam menangani jenayah pengedaran dan pengeluaran dadah yang dijalankan oleh Kerajaan Malaysia, terutama membabitkan kerjasama di antara Kementerian Dalam Negeri, Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK, Kementerian Kesihatan dan juga Polis Diraja Malaysia. Satu kenyataan bersama mengenai kerjasama dan tindakan bersepadu serantau bagi menangani ancaman pengeluaran dan pengedaran dadah secara haram dijangka dikeluarkan. Mesyuarat kali ini juga dijangka meluluskan kerangka kerja ASEAN bagi tempoh 2016-2025 untuk bekerjasama dengan komuniti ASEAN membanteras ancaman dadah. Anas Maknoor melaporkan untuk Berita RTM dari Singapura. Basikal Jelajah Malaysia, Pelumba Pish Gaman Giant Team juara peringkat pertama. Irfan Bakti mungkin latih Terengganu FA musim hadapan. Baik, Sukan, kita mulakan dengan perlumbaan basikal Jelajah Malaysia 2016. Peringkat pertama, Kuala Lumpur Ipoh, Perak, menyaksikan pelumba dari Pish Gaman Giant Team, Rahim Mami, muncul juara sekaligus menjarum jersi kuning selaku pendahulu keseluruhan. Kedua dan ketiga dikuasai pelumba pasukan 7-Eleven Sabah RBP Philippines. Dilepaskan tepat pukul 10 pagi di Dataran Merdeka oleh Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar, seramai 88 orang pelumba daripada 16 pasukan menyertai perlumbaan peringkat pertama sejauh 265 km yang merupakan jarak terpanjang Jelajah Malaysia edisi kali ini. Perlumbaan melibatkan 3 zon pecutan dan 1 zon pendakian. Breakaway atau pecahan kelompok hanya berlaku di 15 km terakhir. Cabaran cuaca panas tidak menggugat Rahim untuk memimpin kayuhan sehingga ke garisan penamat sambil dicabar hebat dua pelumba dari Filipina, Lim Rastam dan Nohales Nito Edgar. Namun Rahim lebih pantas untuk menamatkan kayuhan dalam masa 4 jam 44 minit 05 saat untuk muncul juara. Rastam yang menduduki tempat kedua ketinggalan 0.18 saat di belakang Nur Amirul Fakhruddin Marzuki dari pasukan TSG, tempat keempat untuk muncul pelumba terbaik negara. Selain menyarun jersi kuning, Rahim turut mengungguli jersi biru selaku Raja Pecut dengan 15 mata. از مزرعه رسیدیم خسته بودیم و هوا هم که خیلی گرد، مساحت هم خیلی طولانی و با کمک هم تیمی هم تونستم این مرحله را اول بشم. Esok peringkat kedua dari Sungai Siput Perak ke Berincang Cameron Highland sejauh 187 km bakal menawarkan 3 zon pecutan dan 2 pendakian. Walaupun sampai ke kejohanan ini di saat akhir ia tidak menggugat kepada khususnya buat pelumba Iran Rahim Aimami untuk muncul juara pada peringkat pertama hari ini. Manakala nasib pelumba-pelumba tempatan, masih lagi kita nantikan kayuhan terbaik mereka. Mungkin esok mana tahu nasib positif ataupun tuah memihak kepada pelumba-pelumba tempatan. Tetapi harus diingat kerana pendakian berkategori host 1620 meter di puncak Berincang pastinya mencabar. Fazil Ibrahim, RTM.
Nur Amirul Fakhrudin yang dinobatkan sebagai penumbuh terbaik negara mengakui gagal mencapai sasaran pasukan untuk menaiki podium di hari pertama. Beliau menyifatkan nasib tidak berpihak kepada mereka. Hari ini sasar breakaway. Kalau boleh nak podium atas 1, 2, 3. Tapi last 15 kilometer ada pecahan. Tambah pelumba kelahiran Terengganu ini lagi, masih ada peluang dalam 3 peringkat terakhir untuk merealisasikan sasaran tersebut kerana laluan yang lebih mendatar. Amirul disarungkan jersi merah pada akhir perlumbaan pertama di Ipoh. Bagi gelaran Raja Bukit, jersi polka dot menjadi milik Bambang Suryadi dari pasukan Big Black Ink Cycling Team dengan 4 mata. Manakala jersi putih pelumba muda terbaik menjadi milik Edward Jersey James, 7-11 Sabah RBP Philippines. Kehadiran Irfan Bakti Abu Salim di Pejabat Menteri Besar Terengganu hari ini sedikit sebanyak menjawab soalan siapakah yang bakal mengemudi Terengganu FA musim hadapan. Namun jelas jurulatih berusia 65 tahun itu masih banyak perkara yang perlu diperharusi sebelum beliau membuat keputusan. Nama Irfan Bakti yang sebelum ini mengendalikan Felda United berada dalam radar pasukan bola sepak negeri Terengganu untuk jawatan ketua jurulatih Terengganu FA pada musim hadapan. Saya datang ke Terengganu ini berjumpa dengan Yang Amat Berhormat Kebesar kerana statement yang dia buat 2 hari lepas. Jadi saya hormat statement itu kerana nak saya lah kan. Jadi memang belum ada kata putus apa-apa lagi, masih dalam perundingan. Walaupun macam mana pun saya akan memikirkan beberapa faktor lah untuk membuat keputusan. Beliau ditemui ketika hadir di Pejabat Menteri Besar Terengganu di Wisma Darul Iman dalam sesi pertemuan mesra bersama Ahmad Razif Abdul Rahman. Pemangku PBSNT itu menjelaskan persatuan bercadang menawarkan jawatan itu selepas selesai perundingan yang bakal memberikan keuntungan kepada kedua-dua pihak. Keutamaan selepas ini adalah prestasi yang lebih cemerlang dalam pelbagai aspek. Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu bercadang, belum confirm lagi tapi bercadang nak menawarkan sebagai jurulatih utama. Tetapi keputusannya adalah bergantung kepada perundingan yang akan kita buat mulai daripada hari ini. Jadi untuk kita dapat mengetahui keputusannya itu adalah bergantung kepada hasil perundingan. Irfan pernah mengendalikan skuad Penyu sebelum ini dan berjaya membawa Terengganu menjadi juara Piala FA selepas menewaskan Kelantan 2-1 pada musim 2011. Baik, seterusnya menjelang perlawanan akhir Piala FAM, Persatuan Bola Sepak India Malaysia, MIFA, tidak mensasarkan kemenangan tetapi lebih mengharapkan aksi cemerlang dalam pertemuan akhir bertemu Perbadanan Kemajuan Negeri Perak PKNP Khamis ini. Demikian nyatakan Presidennya, Dato' Mohan Tanggarasu. Langsung di Stadium Shah Alam. Beraksi untuk pertama kali dalam pentas akhir, beliau yakin dengan kebolehan dan kemampuan pemain MIFA meskipun tanpa kehadiran pemain import. Asyik saya bukan nak menang jadi champion. Bagi saya, saya nak ada satu platform untuk pemain-pemain saya main saja. Bagi saya, tim MIFA ni, saya tak nak spoil mereka. Jadi nak bayar-bayar lebih. Lepas tu, tak boleh perform. Lepas tu, ambil veteran-veteran pun tak guna. So, jadi kalau boleh, saya nak bagi peluang kepada pemain-pemain muda. Dato' Mohan bercakap dalam sidang media mengenai persiapan MIFA di Subang Jaya. Lebih menceriakan, MIFA dan PKNPFC sama-sama layak beraksi di Liga Perdana 2017 selepas menewaskan lawan masing-masing dalam aksi separuh akhir Piala FAM 9 Oktober lalu. Selepas berjaya di United Kingdom tahun 2011 dan di Amerika Syarikat 2 tahun berikutnya, siri perlumbaan kenderaan air Aqua Cross bakal diadakan di Malaysia. Ini menjadikan Malaysia sebagai negara pertama di Asia dipilih sebagai tuan rumah. Buat julung kalinya, perlumbaan ini dibawa ke rantau ini memandangkan Aqua Cross mempunyai jumlah penonton yang ramai di Asia. Selain menjadikan Malaysia sebagai pasaran yang strategik untuk mengembangkan sukan ini, ia juga memberi peluang pelumba jet ski negara ini beraksi tanpa perlu keluar negara.
We're really excited to be launching here in Malaysia as our first Asian event. P1 is now 14 years old, and this is the first event that we've held in Asia. And strategically, Malaysia is the perfect location for us. They have a great passion for sport. They've shown through the television broadcast to be very excited about what we do here with Aquacross. And we believe there's a great opportunity here. So we're really excited about it. Perlombaan Aquacross yang akan berlangsung di Tasik Metropolitan Kepong selama dua hari itu dibahagikan kepada dua kategori, Enduro dan Sprint, untuk disertai dua kelas, profesional dan amatur. Pelumba yang meraih mata tertinggi selepas ketiga-tiga pusingan akan dinobat sebagai juara Siri Malaysia bagi musim ini. Baik, warga Pusat Rawatan Pemulihan Persatuan Kanak-Kanak Spastik Selangor dan wilayah persekutuan di Petaling Jaya cukup bertuah hari ini kerana menerima keberangkatan Diraja Sultan Selangor. Sultan Sharafuddin Idris Shah yang diiringi Tengku Permaisuri Nora Shikin dan Raja Muda Tengku Amir Shah berkenan menyumbang dana RM400,000 kepada persatuan berkenaan. Saksikannya sebagai penutup Nasional 8 malam ini. Assalamualaikum. Salam sehati sejiwa.